Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bersama-sama lagi. Perpecahan demi perpecahan di dalam PAS dan Bersatu dan Perikatan Nasional. Makin ketara nak buat pi hamba. Makin ketara sangat-sangat dah. Hu tapi yang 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 peliknya cerita dia. Kenapa Pakatan Harapan barisan nasional. Kerajaan perpaduan menjadi mangsa kepada PAS. PAS, Tuan Ibrahim, Tuan Man telah menuduh kerajaan madani ini adalah punca dan dia kata PHBN ni lah sedang usaha nak mecah, nak memecah belahkan PAS. Ini yang aku tak puas Jadi video ni aku nak bawa ucapan Tuan Ibrahim, Tuan Man yang aku dah kongsi dah. Aku dah share dah kemarin dulu. Tapi aku tengok Dr. Ma'am. Bekas ahli PAS seumur hidup. Bekas ahli PAS. Bekas pemimpin PAS seumur hidup. Dan bekas orang marang. Tu duk berkhidmat dengan Tuan Garu Abdul Hadi Awang tu. Dah berpuluh tahun. Sehingga rambut beruban. Sehingga digelarkan cok Sebab rambut beruban. Terlalu lama bersama dengan PAS. Dan apabila PAS berlaku perpecahan huru-hara pada tahun 2015, Tok Maeh keluar daripada PAS dan bersama dengan Mat Sabu. Jadi jom kita dengar dulu ucapan daripada Tuan Rahim Tuan Man dan dibidas oleh siapa nama? Dr. Mak Ah ha, ni Dr. Mae, siapa dah pasang? Dr. Mae. Ni hangpa tengok video ni. Awak Ustaz Tuan Ibrahim. Dia Dr. Ismail nak jawab Terhadap tuduhan Tuan Ibrahim Tuan Man Rancangan musuh nak pecahkan Perikatan Nasional Dr. Ismail jawab Tuan Ibrahim Tuan Man Aku tak mahu bawa lagi video ni Jom kita dengar ucapan Tuan Ibrahim Tuan Man Cuma pecah Lebai selak kering Kita dengar dulu apa dia kata Kononnya PHBN Sedang usaha nak pecah Belahkan PAS dan Perikatan Nasional Cuba hampa fikir tengok yang berlaku dekat perlih itu takkan punca barisan nasional. Takkan punca Pakatan Harapan. Takkanlah punca DAP. DAP tak ada satu kursi pun. Hanya ada kursi PKR je pun dekat perlih tu. Tapi kenapa kerajaan yang dipimpin oleh PAS tumbang dan naik kepimpinan daripada parti bersatu. Ha, jom kita layan dulu ucapan daripada Tuan Ibrahim, Tuan Man. Kawan-kawan, bantu like dan subscribe geng. Kalau iklan masuk, bantu tak sikit iklan satu geng. Support Soleh Insyaabudin dengan tulisan yang ada di bawah. Boleh direct terus ke Soleh Insyaabudin. Dan boleh hadiahkan super thanks. Tekan like geng. Dia cuba pecahkan. Cuba pecahkan pas. Porak perandakan rakan kita bersatu dalam perikatan nasional. Sebab itu kita bergerak. Kita tak sah peduli. Ya, fitnah yang sedang berlaku dalam sama ada Perikatan Nasional ada pada PAS kita tahu sebenarnya ini rancangan musuh nak pecah belahkan Perikatan Nasional mereka tahu kekuatan sekarang pada Perikatan Nasional dia kena buat sesuatu pecahkan Perikatan Nasional supaya Perikatan Nasional tidak jadi harapan lagi bagi rakyat yeah. dia cuba pecahkan cuba pecahkan PAS yeah. sebab rakyat sekarang rakyat harap pada perikatan nasional kami harap pada perikatan nasional saja tolong urus tolong bantu supaya perikatan nasional ni tidak pecah saya kata insyaallah sebenarnya apa digembar-gemburkan di luar dalam media sosial tidak sebagaimana realiti tapi mana orang tahu ya yeah. sebab media sosial ini dia dibayar ya yeah. cyber trooper dia beribu dibayar untuk timbulkan polemik timbulkan suasana sebab tu bila kita baca berita, jangan beriman terus. Ya. Yeah. Angucak syahadah dulu. Ya. Yeah. Jangan terus percaya, ya. jangan sebar terus. Takut-takut kita terperangkap dengan mainan musuh. Nabi beri amaran, al-fitnatu naimatun la'anallahu man ayqazaha. Fitnah ni sesuatu yang sedang tidur. Allah laknat siapa yang mengejutkan fitnah. Fitnah disebar di mana-mana. Bila dia berjaya, Memporak perandakan rakan kita bersatu dalam Perikatan Nasional Dia cuba pecahkan Perikatan Nasional wow, Saya nak maklum no. Kita ya, baru mengadakan pertemuan Bila Tan Sri Mahyudin letak jawatan sebagai ya, Kebetulan beliau berada di luar negara Berlaku krisis di Perlis Pas mengambil tindakan Kepada yeah. tiga adun kita Kita buang, kita pecat ya, yeah. Kita hentikan keahlian dia ya. Di waktu yang sama yeah kita menyokong kerajaan Perlis supaya mengelak daripada pinraya negeri ya eh, kerana tak ada keperluan pinraya buat masa ni ya yeah. tetapi apa yang jelas pertemuan telah pun dibuat insyaallah yeah. dalam seminggu dua ni kita akan dapat berita ya yeah. kita sebagai jentera parti ya yeah. tugas kita laksanakan yeah. tugas laksanakan kerja okay, itulah ucapan daripada tuan Ibrahim tuan man kononnya kita fitnah pas apa dah Sebenarnya kita lah punca ni. Geng-geng Madana ni lah punca fitnah. Tuduh, kata, tibai. Pas. Sehingga kan pas bergaduh dengan bersatu. Sehingga tumbang kerajaan negeri peralih. Kan? Alamak. Han tuduh kata kami fitnah. Kami fitnah menatang punggung. Haa. Ah, dah keluar ah lah. Kan? Menatang pa kami fitnah. Wahai Tuan Rahim Tuan Man. Weh. Han wajah imis ustaz. Wajah imis ular mak. Boleh tuduh orang suka hati tanpa keluarkan satu bukti pun. Jangan duk jadi lebay-lebay selak yang jelas sangat. Sakgi nampak V tu. Haa, ah, okey. Dah cukup. Sikit-sikit lah. Sakgi last aku mebel. Jom kita dengar pula apa respon daripada do da Dr. Maek. Bukan Datuk. Datuk aku tak pasti. Dia Dr. Maek. Bukan... Jawab Ustaz Tuan Ibrahim. Jom, kita layan. Apa yang dikatakan oleh Datuk Maek kepada Tuan Ibrahim Tuan Man kerana menuduh kononnya geng-geng Pakatan Harapan Barisan Nasional terutama adanya DAP cuba pecah belahkan PAS. Kalau oh tak, jom. Saya nak jawab Ustaz Tuan Ibrahim Tuan Man. Saya dengar Ustaz sebut. Kita tak sah peduli ya, fitnah yang sedang berlaku dalam sama ada Perikatan Nasional ada pun pada PAS. Kita tahu sebenarnya ini rancangan musuh nak pecah belahkan Perikatan Nasional. Bahawa apa yang terjadi ni, jangan duk dengar ni, pop fitnah ni. Jadi Ustaz duk sebut, apa yang terjadi, hak berlaku hari ni, perpecahan, pergaduhan, pas dalam pas, pah dengan satu ni, Ustaz kata tu fitnah, fitnah orang ni. Fitnah orang yang berbayak ni. Saya nak bagi tiga hujah Ustaz. Yang pertama, isu perlis. Isu pelih ni bukan isu pilih. Nah, Isu pelih ni adalah isu apabila pengurusan tertinggi PAS tak mampu mengatasi isu yang berlaku di pelih. Isu di pelih isu apa? Isu di pelih adalah isu tidak keupayaan. Tidak upayanya seorang MB yang dilantik oleh PAS nak takbir negeri tak mampu. Tak mampu nak takbir dan bila tak mampu takbir di antaranya adalah berkait dengan projek lah. Ha, disebut bahawa orang sekeliling MB itu nah, ha, mengatok segala projek. Bila jadi macam tu, orang yang tak puas hati. Orang yang tak puas hati itu adalah orang PAH. Orang yang tak puas hati itu adalah adung PAH. Yang mengadu kepada PAH pusat. Suruh selesai isu ni. Bertahun dah. Tapi apabila tidak ditangani, akhir sekali kemuncak kepada tak setuju itu adalah tuanku lah. Ha, tuanku panggil di kalangan adun-adun tadi eh, selain daripada bersatu adun PAH juga tiga orang tak bersetuju dengan apa yang dibuat oleh MB suruh MB turun jadi hak ni lah yang gagal ditangani oleh pas akhirnya terjadi apa yang terjadi sampai hari ni hampa tak boleh selesai isu ni nah itu yang pertama yang kedua, yang berlaku retakan dalam bersatu tu, pecat memecat, Ha, bermula dengan konvensyen hari itu nak pecat ha, pengurusi tak jadi lawan lawan lagi lepas tu pengurusi bertindak memecat beberapa pimpinan utama yang terbaru Datuk Seri Saifuddin Abdullah nah ini bukan fitnah ini berlaku depan mata kita nah yang ketiga sudah tentu antara PAS dengan Bersatu lah nak lantik pengurusi nah, sampai hari ini Sampai hari ini, PAH nak dalam utama dia, dia nak supaya pengurusi itu diganti. Jadi bila macam tu, desakan macam tu, Taslim Mahyuddin ni turun sungguh lah. Turun sungguh hampa pening kepala. Hampa tak tahu dah nak lantik siapa ni. Pasal presiden hampa tak mau Dan hampa pun tak calon presiden. Yang sepatutnya presiden ni dicalonkan. Pergi calon orang lain pula. Dari segi ranking, hierarkinya, dia tidak boleh. Dia tidak boleh berlaku macam tu. Dia ya. kalau ayah kita ada, macam mana kita nak engkat abang tu sekali. Ha, mewakili ayah tu. Ayah ada lagi. Ayah okey lagi. Semua ni berlaku depan mata kita. Apa? Yang tidak ada fitnah pun. Malah apa yang orang cerita tu. Apa yang ditulis dalam akhbar tu. Yang sebenarnya kurang lagi daripada apa yang sebenarnya berlaku. Ha. Jadi gambaran kepada orang ramai. Kepada orang ramai. Penyokong PAH. Pengundi PAH. Gen Y. Gen X. Gen Z. Inilah yang sebenarnya yang hampa hari tu ni beri kepercayaan. Kepada PAH kepada Perikatan Nasional. Depa tak boleh pi. Depa tak boleh pak. Depa tak boleh buat. Depa tak boleh pi. Nah, hak MB3 lagi ni pun bukan boleh pi pun. Tak boleh. Depa tidak mempunyai kupayaan kebolehan tu. Dengan perkataan lain, syarat dalam Islam al-qawi al-amin tu tak ada pada depa. Al-qawi tu tak ada, kemampuan tu tak ada. Ha, jadi sebab tu pengundi-pengundi hak nak mengundi akan datang ni tak boleh pilih lah depa ni. Tak mampu. Nah, ha, jadi berilah kepada orang yang berkemampuan, ikutlah yang Islam suruh, Al-Qawi Al-Amin. Sekian terima kasih. Ya, ha, betul. Setuju ha, sangat. Geng-geng selak keng ni bukan nak kata dia yang bermasalah tapi dia nak tutup masalah tu dia tunding dekat orang. Dia tuduh orang kononnya memecah belahkan dia sedangkan dia dengan segerombolan dia, puak-puak dia sedang menghancurkan parti sendiri. Simple saja. Aku dah ulang ni dah banyak kali. Perpecahan dalam PAS. Apa yang berlaku dalam PAS? Bukan sebab orang lain. Semua sebab PAS. Siapa yang dapat hampuk duit depan PAS, PAS akan sayang. PAS akan turuti. Seperti mana dulu kita duduk dengan isu 90 juta. Ha? Isu 90, 90 juta. Ustaz Dr. Khairuddin Attaqiri mengesahkan sebab tu kita boleh tengok bila dah viral soal 90 juta tu pas diam lagi. Kan kalau ikutkan katanya memang nak masuk pilihan raya bersama-sama dengan UMNO BN tapi disebabkan dia nak jaga hati-hati penyokong ahli ni solo dulu. Lepas pilihan raya umum ke-14 baru 2019 baru dah bersama dengan muafakat nasional. Sebab dia pun dah ada plan dah, siap dah. And so bila tengok AMNO jadi pembangkang, PAS pun jadi pembangkang. Walaupun AMNO dengan PAS tubuh kerajaan sama-sama pun, tubuh parti pun tak dapat jadi kerajaan. So dia buatlah muafakat. So waktu tu AMNO kena beku segala bagai. Sebelum bergabung, sebelum pilihan raya, AMNO ada duit. Sehingga kan virus 90 juta diberikan kepada PAS. And bila AMNO dah kalah pilihan raya, AMNO tak ada duit. Tapi mula-mula tu pernah lah tulus ikhlas. Masuk pilihan raya pun sama-sama menang. Bila dapat tebuk atap kerajaan PH, PAS ada dalam kerajaan. Adanya Abah Din, parti baru, parti bersatu bersama dengan PAS. Adanya UMNO Barisan Nasional. Sab, Abah Din kuasai kerajaan. Abah Din duit terpaling banyak. Cuba tengok. Kawan yang dia dah berkahwin dengan penuh linangan air mata, dia tinggal dia pergi dengan cinta baru dia parti bersatu. Dia ikut sajalah arahan Ab Abah Din. Dia sayang cinta akan Abah Din. Dia salahkan UMNO. Kan? UMNO lah puncak perpecahan antara dia dengan apa muafakat nasional. UMNO lah puncak muafakat nasional apa berpecah. Sedangkan diri dia. Dia yang memilih tinggalkan UMNO bersama dengan Abah Din. Pergi bersama dengan Abah Din dan sekarang kita boleh tengok mula-mula masuk pilihan raya dia ikut saja Abah Din kan lepas pilihan raya Abah Din gagal menjadi perdana menteri kan keputusan itu aku tak aku faham dibuat oleh Abah Din kan sebab Abah Din memang nak jadi perdana menteri tapi kalau Abah Din perikatan nasional bersama dengan kerajaan dengan Anwar Ibrahim pakatan harapan Abah Din takkan jadi perdana menteri so tak apalah kita jadi pembangkang dengan penuh sombong Menolak saya Tolak Sang Tidak bersetuju Kan Dia yang tolak untuk jadi kerajaan Dia salahkan DAP Dia salahkan orang lain Sedangkan diri dia yang menolak jadi kerajaan ha. Jadi pas ni mudah cakap Siapa ada duit dia akan jilat Dan sekarang dia dengan Abahdin Abahdin Akaun Parti Bersatu dah kena beku 40 juta baki Lepas tu segala duit apa semua dah habis dah Abahdin mungkin dah tak ada cash, Tak ada duit apa semua Kan tengok dia tiba Abahdin kau-kau nya. Dia tutuh Abahdin kau-kaunya. Kan dia nak ambil alih jawatan Abahdin. Dia tekan Abahdin sehingga Abahdin letak jawatan. Last sekali dia salahkan DAP. Alamak. Kerajaan Perlis tu tumbang sebab adun dia. Adun-adun pas ni yang menarik sokongan. Memberi SD kepada orang lain. Tarik sokongan terhadap syukri Besan kepada Abdul Hadi Awang. Last sekali salah DAP, salah PHBN. Kepala otak Ang. Budak-budak Ang punya hal. Kenapa kena salahkan orang lain? Inilah gegian lebay selakkan. Ha? Dia tak pernah salah. Kepala otak. Bip, Abdul Hadi Awang tu bukan maksum lah. Dia pun ada maklum. Dia pun ada akal. Adalah nafsu. Nafsu politik kan. Nafsu serakah. Dia adalah. Ha? Dia pun ada agenda dia lah. Dia pun ada konspirasi dia lah. Tak payah duk sembang dahsyat rancak lah. Ha? Tak payah duk nak tunjuk kata itu maksumlah lah sangat. Ini dalam sektor politik. Pentadbiran, pengurusan, kewangan, pelaburan. Segala yang ada. Hei, ya Allah Rabbi. Inilah panggilan geng Sebab tu janganlah, tolonglah kawan-kawan. bagi tahu ke anak-anak cucu menantu. Perhatikan pas nilai. Dia guna agama untuk hukum orang. Dia guna agama untuk beli undi. Dia guna ayat-ayat Al-Quran. Dia guna para-para sahabat Nabi dan Nabi Muhammad hadis-hadis untuk tawan hati-hati orang-orang Melayu Islam untuk dapat undi. Dah dapat undi seperti mana Kelantan, Terengganu, Kedah, Perlis. Apa yang dia buat untuk agama Islam di negeri itu? Apa tambah baik pentadbiran soal agama segala bagai di dalam negeri yang dia perintah? Adakah kes-kes maksiat zina aurat kan ha, tata kelola rasuah semua selesai adakah kes dada, kes salah laku jenayah semua selesai ha, sebab dia yang memerintah pasal dia kata dialah terpaling memperjuangkan agama lagi teruk daripada negeri-negeri yang diperintah negeri dia hanya ada 1 ke 2 juta 3 juta rakyat saja kes dah berapa banyak lah. bandingkan dengan negeri yang ada 10 juta, 8 juta, 6 juta. Di Selangor, rakyat yang IC beralamat di Selangor saja ada 6 juta. Campur orang macam aku, IC dekat Kedah tapi menetap dekat Selangor. Adik-beradik aku saja ada 4 orang dekat ni. Dekat Kuala Lumpur ada 4 orang. Itu baru family aku, belum family orang lain. Mungkin hampir 8 juta ataupun 10 juta rakyat tapi kenapa kes dekat sini dan of course penjawat awam, jabatan agama, immigration segala-bagai pegawai penjawat awam lebih ramai lebih banyak di luar negeri yang dipinta oleh pas. Tapi kenapa kan kes jenayah segala-bagai di negeri-negeri yang dipinta oleh pas lebih banyak daripada negeri yang rakyat dan penjawat awam lebih ramai ni? itulah fikirlah kan. Janganlah lebay we nak salahkan orang ke apa ah, itu itu tak perlulah. Hampa kami pun tahu buta perut tak ada akal. Itu je. Kan Tung sembang acah macam hebat. Jadi terima kasih banyak kita jumpa untuk video yang akan datang. Terima kasih support Solin Syabdin. Kalau iklan masuk bantu tak sikit iklan satu kan. Kita jumpa untuk video yang akan datang. Assalamualaikum. Terima kasih support Solin Syabdin.